Allah Wahad ini. Kenapa surah ini begitu tinggi keutamaannya? Pertama sekali ini kena ingat. Nombor satu, surah Al-Ikhlas ini dia setara dengan satu per tiga Al-Quran. Ini hadis riwayat daripada, daripada Abu Darda radhiyallahu anhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم ادفع عن الوباء والغلاء والربا والزنا والمحن والسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلاد المسلمين عامة يا رب العالمين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء الى الهدى والدلاله على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وسوابه لله تعالى اللهم بارك لنا في شعبان وبليرنا رمضان ya Allah berkatkan umur kami pada bulan Syaban panjangkanlah umur kami dapat bertemu dengan bulan Ramadhan shalawat apa kabar alhamdulillah kita bertemu di dalam program Minda Imam Besar yang dibawakan kepada kita oleh Pusat Kutipan Zakat Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang. Kali ini kita begitu istimewa sekali kerana bersiaran daripada kota yang begitu agung dan suci iaitu kota Madinah Al Munawwarah. Dan kita berada pada satu kota yang mulia dan pada bulan yang mulia iaitu bulan Syaban. Sebab itu kemuliaan bulan ini pernah Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu dia berjumpa dengan Nabi dan dia bertanya ya Rasulullah saya tak pernah tengok tuan berpuasa pada bulan-bulan selain daripada Syaban. Ramadan tu of course tapi jarang-jarang bulan lain cuma bulan Syaban ni saya tengok tuan agak kerap sangat berpuasa. Apa hal tuan? makri jawab oleh nabi zalika syahrun yaghfalun nasu anhu baina rajaba wal ramadana wa huwa shahrun tarfa'u fihi al a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu an yarfa'a a'ma a'mali wa ana saim kata nabi inilah dia bulan sya'ban yang mana pada bulan ini ramai yang manusia lalai ataupun terlepas pandang kewujudan dia sebab bulan ini kata Nabi terletak di antara Rejab dengan Ramadan. Jadi bila ada rejab itu orang selalu kenangkan Isra Mikraj sebagai-bagai. Bila Ramadan orang memang menanti Ramadan. Jadi dia duduk tersepit di celah-celah itu. Sedangkan kata Nabi pad pada, bulan Syaban ini amalan semua diangkat kepada Allah dan aku sangat suka amalanku ini diangkat ketika aku sedang berpuasa. Ini hadis diriwayatkan oleh ramai ulama hadis. Jadi amalan kita ni diangkat, dia ada annual report, dia ada weekly report. Ya weekly report, laporan mingguan, Isnin Kamis, Isnin Kamis. Ha, yang Syakban ni dia annual report. Laporan tahunan kita dihantar macam company JLC syarikat korporat mereka ke ada annual report. Yang Nabi suka kalau bulan dibuat annual report ini dia dalam keadaan sedang berpuasa. Baik, kita sambung membincangkan kitab kita iaitu kitab 100 sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dilupakan. Kitab ini asalnya adalah kitab daripada bahasa Arab Al-Wasiyah bi Ba'di Sunnah Syibh mansiyah Buku yang ditulis pada tahun 2005 oleh Dr. Haifa binti Nasir bin Abdullah Ar-Rashid Seorang profesor madia di Jabatan Akidah dan Doktrin Kontemporari di Fakulti Usuluddin Universiti Islam Imam Muhammad Ibn Saud di Riyadh, Arab Saudi. Jadi buku ini dah diterjemahkan 100 sunnah Rasulullah SAW yang dilupakan. Jadi buku ini ada 18 bab yang disusun mengikut sunnah dalam kategori berbeza. Ada bab bersuci, bab junub, bab siwa, azan, solat dan berbagai-bagai. Kita masih dalam bab yang kelima, pelbagai sunnah yang berkaitan dengan solat. Dua minggu yang lalu, kita ada bahaskan tentang bab berdoa, bertasbih, serta berta'awus. Yang ini minta perlindungan kepada Allah ketika membaca ayat-ayat tertentu dalam Quran ini pada halaman 83. Dan kita sempat habiskan sampai bab membaca surah selepas Al-Fatihah pada dua rakaat terakhir solat zuhur dan asar muka surat 86. Jadi kita dah bahaskan pada pertemuan yang lalu tentang kaifiat membaca ayat-ayat uh, uh, tertentu ketika kita mengumandangkan ayat Quran yang berkaitan dengan rahmat, azab, ada perkataan tasbih misalnya. Jadi disunatkan kita membaca doa memohon rahmat kepada Allah kalau kita jumpa dengan ayat yang bersifat permohonan rahmat dan kita juga sunat untuk minta perlindungan daripada Allah kalau kita bertemu dengan ayat yang bersifat atau menceritakan tentang azab. Dan begitu juga pada ayat-ayat yang lain Kalau ayat itu suruh kita bertasbih Ayat itu suruh kita beristighfar Maka kita bertasbih dan beristighfar lah. Dan ini kita dah bahaskan dalam pertemuan yang lalu Kemudian kita sampai kepada isu membaca surah Selepas daripada Al-Fatihah pada dua rakaat terakhir salat zuhur dan juga asar. Yang ini juga kita harap masyarakat tidak mengambil cuplikan-cuplikan lalu akan menimbulkan salah faham di kalangan masyarakat. Sebab kita dah jelaskan Imam An Nawawi dalam kitab Al Majmu' Syarah Al Muhadzab dia menceritakan bahawa dalam bab membaca Fatihah selepas majlis surah selepas Fatihah pada rakaat ketiga dan keempat salat asar ini ada beberapa pendapat. Pertama, Uh, pendapat dalam Qal Qadim benda ini tidak disunahkan dan ini adalah keputusan Al-Qadi Abu Taib dinakalkan oleh Al-Buwaiti dan juga Al-Muzani ini semua daripada aliran al, al syafii dan ada pandangan kedua mengatakan disunatkan dan ini ada dinaskan di dalam kitab Al-Um dan juga dinakalkan oleh Syekh Abu Hamid pengarang kitab Al-Hawi daripada rujukannya dalam kitab Al-Imlaq jadi kita di Minda Imam Besar berpandangan bahawa sekalipun mengikut pendapat yang muktamad dalam mazhab syafi'i bahawa tidak disunatkan untuk membaca surah ayat lazim pada rakaat ketiga keempat dan keempat solat uh, salat zuhur dan asar namun tidak menjadi masalah untuk seseorang yang beramal sendiri membaca surah pada rakaat ketiga dan keempat sekiranya ini kena ingat kalau dia bukan imam dan juga perbuatannya itu tidak menyebabkan dia terlewat daripada nak mengikut imam semayang jadi itu ada sedikit kelonggaran diberikan jadi saya ingat jelas perkara itu insyaAllah pada minggu ini kita membahaskan satu tajuk yang agak menarik iaitu ini bagi yang ada kitab buka muka surat 91 membaca surah Al-Ikhlas setelah bacaan lain pada setiap rakaat pada waktu-waktu tertentu. Muka suat 91. Ada dua hadis di dalam bab ini. Baik kita bacakan hadisnya. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariyatin فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم بقول هو الله أحد فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال سلوه لأي شيء يصنع ذلك فسألوه فقال لأنها صفة الرحمن عز وجل فأنا أحب أن أقرأ بها Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhbiruhu anna Allah taala yuhibbuhu. Rasul sallallahu alaihi wasallam dia mengirim seseorang untuk memimpin satu ekspedisi ketenteraan. Jadi dalam solat mereka dia selalu membaca kul huwallahu ahad atau lebih dikenali dengan surah al-ikhlas. Ketika mereka kembali mereka melaporkan amalan ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam telah berkata, tanyakan kepadanya apa alasan dia suka membaca surah itu. Mereka pun bertanya dah. Dan lelaki itu pun menjawab. Kata dia kerana ia adalah sifat Ar-Rahman. Itu sifat Allah dan saya sangat suka untuk membacanya. Lantas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, beritahu kepadanya bahawa Allah mencintainya. Hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Jadi ini hadis yang pertama iaitu berceritakan tentang satu ketika Nabi pernah mengirim satu pasukan untuk buatlah satu operasi ketenteraan mungkin perisikan mungkin menghantar bantuan Allah Alam jadi dalam pasukan itu ada satu imam yang dilantik macam kalau kita sekarang ni ustaz kagat lah ha, daripada kagat masuk dalam pasukan itu untuk nak memimpin kerohanian ha, cuma yang herannya ustaz ini setiap kali singgah di mana-mana tempat jadi imam dia suka membaca surah al-ikhlas iaitu qul huwallahu ahad sehingga kan bila anggota balik cerita kepada nabi nabi suruh tanya pada dan kita tahu nabi pun suka dia membacakan surah al-ikhlas itu kemudian ada satu hadis juga daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu ni hadis agak panjang muka surat 92 Bismillahirrahmanirrahim. Kana rajulun minal ansar ya ummuhum ya ummuhum fi masjid Quba. فكان كلما قرأ سورة يقرأ لهم في الصلاة يقرأ بها افتتح بي قل هو الله أحد حتى يفرغ منها ثم يقرأ بسورة معها وكان يصنع ذلك في كل ركعة فكلمه أصحابه فقالوا إنك تقرأ بهذه السورة ثم لا ترى انها تجزئك حتى تقرا بسوره اخرى فاما ان تقرا بها واما ان تدعها وتقرا بسوره اخرى قال ما انا بتاركها ان احببتم ان اؤمكم بها فعلت وان كرهتم تركتكم وكانوا يرونه افضلهم وكرهوا ان يؤمهم غيره فلما اتاهم النبي صلى الله عليه وسلم اخبروه الخبر فقال يا فلان ما منعك فيما يامرك به اصحابك وما يحملك ان تقرا هذه السوره في كل ركعه فقال يا رسول الله اني احبها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان حبها ad khalaqal jannatu maksudnya ada seorang ansar mengimamkan uh, solat di masjid quba macam kita sekarang ni di madinah al munawwarah sebelah ini masjid an nabawi ada satu lagi masjid quba jadi setiap kali oh, uh, sahabat ini yang jadi imam ni dia jadi bertugas jadi imam dia uh, setiap kali dia baca surah dalam solatnya dia memulakan dengan bacaan qul huwallahu ahad yaitu surah Al-Ikhlas sampai habis. Kemudian dia membaca surah lain pula. Maknanya habis daripada Ghairil Maghdubi Alaihim Waladdallin Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul Ahad, Allahus Samad, lam yalid wa lam yuwalad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sepatutnya dia rukuk. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. Ini contoh. Maka para sahabat pun yang jadi makmum membincangkan sesama mereka. Engkau telah membaca surah ini. Kemudian engkau berpendapat bahawa surah ini tidak engkau anggap cukup sehingga engkau baca pula surah lain. Padahal sebenarnya cukup engkau membaca kulhuallahu ahad itu. Atau engkau meninggalkannya dan engkau baca surah lain. Jawab si lelaki ataupun imam tadi, saya tidak akan meninggalkannya. Jika kamu suka aku menjadi imam, akan ku kerjakan. Namun jika kamu tidak suka, akan aku tinggalkan kamu. Ketika itu, para sahabat memandangnya. Dia adalah seorang yang paling baik untuk menjadi imam. Tidak ada yang lain. Ketika Nabi SAW menemui mereka, mereka menceritakan masalah ini dan Nabi bertanya, Wahai fulan, wahai tok imamlah, Nabi bertanya. Apakah yang mendorongmu enggan menerima cadangan kawan-kawanmu untuk meninggalkan bacaan Quluhullahu Ahad? Apakah yang mendorongmu untuk serius membaca surah tersebut dalam setiap rakaat? Si lelaki itu menjawab, Wahai Rasulullah, saya suka surah itu. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, kecintaan kamu kepada surah itu akan memasukkan kamu ke dalam surga. Hadis riwayat At-Tirmizi dan beliau mengulas hadis hasan gharib sahih dan Imam Bukhari memuallafkan hadis ini sebagaimana dalam Fathul Bari ini ada sedikit keterangan menurut Ibn Dakik La'id mereka mengatakan dia menutupnya dengan Qul Wallahu Ahad menunjukkan bahawa dia membaca surah lain maksudnya dia membaca surah lain dalam setiap rakaat kemudian menutupnya dengan Qul Wallahu Ahad pada tiap-tiap rakaatnya jadi saya kira <coughs> ini juga antara perkara yang jarang-jarang kita dengar ataupun tak pernah tengok pun orang <coughs> selepas daripada dia membaca satu surah lepas fatihah dia baca surah habis surah dia baca pula surah al-ikhlas itu kita tak pernah tengok ataupun ada orang habis fatihah baca al-ikhlas baca pula surah lain itu pun kita jarang tengok rupa-rupanya perkara ini pernah berlaku di zaman Nabi SAW dan Nabi pun tidak mengatakan benda itu salah jadi kita dah pergi ke awal dulu kita dah terangkan tentang sunah-sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Nabi ada sunah yang dia buat, ada sunah yang ditunjuk, ada sunah yang dia setuju. Maka dalam sunah yang dia setuju ini pun adalah dikira sebagai sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Mengapa surah Al-Ikhlas ini menduduki kedudukan yang begitu mulia sekali dalam kacamata Islam? Pertama surah Al-Ikhlas ini dia adalah surah ke-112 dalam Quran yang termasuk dalam surah Makkiyah kerana surah ini diturunkan di Mekah dan kata ulama surah ini diturunkan oleh Allah selepas surah An-Nas yang mana surah-surah ini diturun ikut keadaan semasa yang bersesuaian jadi secara keseluruhannya surah Al-Ikhlas ini memiliki nilai-nilai keislaman yang sangat tinggi khususnya dalam pendidikan Tauhid sebab itulah sesuai dengan sebab diturunkan surah Al-Ikhlas ini. Kalau kita rujuk dalam sebuah hadis diceritakan daripada Abu Al-Aliyah daripada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu yang mana orang-orang musyrik satu hari mereka bertanya tentang nasab Allah, salah silah Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ni siapa bapaknya siapa? Dia nak tahu dia punya salah silah, nyusun hari. Disebutkan annal musyrikin qalu ya Muhammadun ansib lana rabbaka fa anzalallahu azza wa jalla qul huwallahu ahad allahus samad so, sesungguhnya kaum musyrikin berkata wahai muhammad sebutkanlah kepada kami nasab tuhanmu kalau betul tuhanmu itu betul apa nasab dia sampai ke mana titisannya maka ketika itulah fa Allah. maka allah pun terus menurunkan qul huwallahu ahad Allahu Samad sampailah ayat yang terakhir. Ini surah ini hadis riwayat Al Tirmizi. Sebab itu bila Nabi disuruh oleh Allah, "Qul Wallahu ahad." Itu maknanya wahai Muhammad, say, say it. Proclaim, declare, openly announce, tell them. Beritahu pada mereka. Ini satu penegasan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Banyak keutamaan surah ini. Saya ingat di kalangan saudara sedari tak ada yang tak menghapal surah Al-Ikhlas. Kalau tak apa, maknanya benak betul lah kalau tak apa surah Al-Ikhlas ini. Kulhullah wahad ini. Kenapa surah ini begitu tinggi keutamaannya? Pertama sekali ini kena ingat. Nombor satu, surah Al-Ikhlas ini dia setara dengan satu pertiga Al-Quran. Ini hadis riwayat daripada daripada Abu Darda radhiyallahu anhu. Ayajizu ahadukum an yaqra' في ليلة سلسل قرآن قالوا وكيف يقرأ سلسل قرآن قال قل هو الله أحد يعدل سلسل قرآن satu hari kata Abu Dardak, Nabi pernah bertanya adakah seorang ada antara kamu ni tak mampu untuk membaca satu per tiga Quran pada setiap malam tak mampu ke nak membaca Jawab para sahabat, macam mana kami nak baca satu per tiga Quran Rasulullah hilang mengantuk tu baca Quran saja. Kata Nabi, eh senang saja. Bacalah Qul huwallahu ahad sebab surah itu ya'dilu sulusal Qurani. Surah itu sebanding dengan satu per tiga Al-Quran. Hadis riwayat Imam Muslim. Sebab itu pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia berpesan <coughs> kepada Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Kata Nabi, wahai Fatimah, kamu jangan tidur sebelum kamu lakukan empat perkara. Nah ni, ni pun boleh jadi pesanan untuk kita juga. Pertama, jangan kau tidur sebelum engkau menghatamkan seluruh Quran. Yang kedua, jangan kau tidur sebelum kau pastikan seluruh para Nabi memberi syafaat kepada engkau pada hari kiamat. Yang ketiga, jangan kau tidur sebelum kau pastikan seluruh orang Islam reda kepada engkau yang keempat, jangan kau tidur sebelum kau buat haji dan juga umrah. Maka kata Fatimah, Ya Rasulullah, macam mana saya nak buat empat perkara gitu serentak? Asal jadi nak tidur, jadi tak tidur. Nak baca Quran lagi, nak buat umrah haji macam-macam lagi. Bila nak tidur? Nabi senyum. Lalu kata Nabi, begini. Pertama, bacalah surah Al-Ikhlas tiga kali. Seolah-olah engkau menghatamkan seluruh Al-Quran. Baca tiga kali. Yang kedua, selalulah selawat untukku dan kepada para Nabi sebelumku. Maka semua Nabi-Nabi ini akan memberi syafaat kepada kamu. Yang ketiga, beristighfarlah untuk setiap orang. Untuk semua muslimin-muslimat. Nescaya semua orang akan reda kepada engkau. Yang keempat, banyakkanlah bertasbih, bertahmid, bertahlil dan bertakbir maka pahalanya sama seperti seolah-olah engkau melaksanakan ibadat haji dan juga umrah jadi jangan lupa sebelum tidur baca al-ikhlas qul huwallahu ahad baca surah al-ikhlas tiga kali tiga kali ini keutamaan dia yang pertama keutamaan dia yang kedua adalah orang yang membaca surah al-ikhlas ini dia akan mendapat kecintaan daripada Allah dan hadisnya adalah hadis yang kita bacakan tadi daripada Aisyah muka surat 91 tadi. Iaitu orang yang bertugaskan oleh Nabi untuk buat operasi ketenteraan, dia suka membaca surah Al ikhlas dan Nabi SAW lantas mengatakan, beritahu pada dia bahawa Allah pun cinta kepada dia. Baik, itu yang kedua. Yang ketiga, orang yang membaca tiga kali surah al-ikhlas ini, sama seperti dia khatamkan Quran bayangkan 30 juzuk Al-Quran kita baca seperti itu kata Anas bin Malik man qara'a surat al-ikhlasi maratan faka'annama qara'a thuluthil Qur'ani wa man qara'aha marrataini faka'annama qara'a thulusil Qur'ani wa man qara'aha thalasa maratin qara qara faka'annama qara'al Qur'ani kullahu Barang siapa membaca surah Al-Ikhlas satu kali, maka seolah-olah dia membaca satu per tiga Quran. Siapa membaca dua kali, seolah dia membaca dua per tiga Al-Quran. Dan siapa membaca tiga kali, seolah-olah dia membaca keseluruhan Al-Quran. Itu keutamaan yang ketiga. Keutamaan yang keempat adalah, membaca sepuluh kali surah Al-Ikhlas, maka ganjarannya adalah akan dibangunkan untuk kita sebuah istana di dalam surga. Sebagaimana hadis daripada Muaz bin Anas Al-Jahni radhiyallahu anhu, "Man qara'a qul huwallahu ahad hatta yakhtimuha asyara marratin banallahu lahu qasran fil jannah." Siapa yang membaca qul huwallahu ahad dan membacanya sampai asyara maratin bacanya sampai sepuluh kali maka Allah berjanji akan membangunkan untuk dia satu istana di dalam surga faqala Umar al-Khattab iza staksiru ya Rasulullah faqal rus faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu aktsara wa atibu maka ketika nabi sampaikan hadis ini Umar al-Khattab ada maka kata Umar Ya Rasulullah kalau orang tu baca lebih banyak daripada 10 macam mana ya Rasulullah maka nabi menjawab Allah akan memperbanyakkan lagi ganjarannya menambahkannya dan memberi lebih baik daripada itu atau membalasnya lebih baik daripada itu hadis riwayat At-Tabrani itu yang keempat yang kelima keutamaan membaca surah al-ikhlas ini adalah berhak mendapat pengampunan dosa selama 50 tahun Hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Man qara'a qul huwallahu ahad 50 marratan, ghafarallahu lahu dhunubu 50 sanatan." Barang siapa yang membaca qul huwallahu ahad sebanyak 50 kali, nescaya Allah akan mengampunkan dosanya selama 50 tahun. Ini hadis riwayat Ad-Darimi. Itu yang kelima. Yang keenam, keutamaan al-ikhlas adalah doa akan diijabah atau mustajab doa orang yang membaca membaca doa diselangkan dengan kulhuallahu ahad ini. Kata Abdullah bin Buraidah radhiyallahu anhu, "Anna an sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan yaqul, "Allahumma inni as'aluka bi annaka al-ahadu al ahadus, anta al-ahadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufan ahad." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laqad sa'ala Allahu bi ismihi al-azam alladhi idza sa'ala bihi a'ta wa idza da'a bihi ajaba." Sesungguhnya satu hari Nabi mendengar seorang berdoa, "Ya Allah, sesungguhnya saya meminta kepadamu, Engkau adalah zat yang maha tunggal, maha ahad yang tidak beranak dan tidak diperanakkan, tidak ada sesuatu yang setara denganmu, ya Allah." Maka bila Nabi dengar sahabat ni baca doa sedemikian, Nabi pun bersabda. Sesungguhnya, dia meminta kepada Allah dengan menggunakan nama Allah yang agung. Yang jika seorang meminta dengan nama tersebut, maka permintaannya akan diberikan. Dan kalau dia berdoa dengan nama itu, doanya akan dikabulkan. Ini hadis riwayat Imam Ahmad. Jadi, amalkanlah membaca surah Al-Ikhlas ini. Amalkanlah. Dan pelajaran untuk kita juga surah Al-Ikhlas ini mengajar kita tentang keikhlasan. Inilah satu-satu surah dalam Quran yang namanya tak teli dengan ayatnya. Biasa Quran kalau nama surahnya surah At-Tin, dalam surah tu pasti ada perkataan tin juga. Wattini wa zaitun. Tapi surah Al-Ikhlas tidak ada perkataan ikhlas pun dalam surah Al-Ikhlas. Apa pelajaran untuk kita? Ikhlas ni benda tak nampak benda yang tak perlu ditulis pada sampul sumbangan ikhlas apa tak ada apa-apa ikhlas ni benda tak wujud baik itu nama surah al-ikhlas bermula daripada kulu Allah sampai habis tidak ada perkataan ikhlas maka tak payahlah kita nak menulis-nulis sebesar-besar alam perkataan ikhlas mengatakan kita ikhlas ikhlas ni benda rasa dia bukan benda nampak banyaklah pelajaran surah al-ikhlas ini baik kita sambung terus pada muka surat yang seterusnya Ha, cuma dalam muka surat 93 tadi, ada Ibnu Daqiq Al-Id yang menyebutkan tentang sahabat membaca dua surah dalam satu rakaat. Ha, ini juga ada sedikit perkara yang boleh kita bahaskan. Kata Imam An-Nawawi, ingat, tidak mengapa menggabungkan dua surah dalam satu rakaat. Berdasarkan hadis daripada Abdullah bin Mas'ud, laqad araftun nadhaira allati kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqrunu bainahunna fa dhakara 20 suratan min al-mufassali suratin fi kulli raka'atin. Para sahabat mengatakan, aku tahu surah-surah yang pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam gabungkan maknanya rupanya nabi juga pernah buat dan kata sahabat lebih kurang ada 20 surah 20 surah kata Abdullah bin Mas'ud yang mana 20 surah itu adalah terdiri daripada surah-surah Al-Mufassal setiap dua surah dalam satu rakaat ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim pertama kita kena faham apa makna Al-Mufassal Mufassal ni dia begini surah dalam Quran ulama bahagikan kepada empat kategori empat kluster lah kita panggil dasar-dasar pembahagian ini ini bukan pembahagian ini cara suka-suka tidak ini berdasarkan hadis juga daripada wasilah bin Asqa radhiyallahu anhu u'ti tu makanat tauratis sab'ah wa u'ti tu makanis zaburil ma'ina wa u'ti tu Al injil mathaniya wa fuddil tu bil mufassal aku diberi ganti kitab Taurat dengan as-sab'u yaitu tujuh surah yang panjang dan aku diberi pengganti uh, kitab Zabur dengan surah Al-Ma'in dan aku diberi pengganti kitab Al-Injil dengan Al-Masani dan aku diberi tambahan dengan surah-surah Al-Mufassal hadis riwayat Imam Ahmad dan hadis ni dihasankan oleh Syu'aib Al-Anut Imam Al-Bayhaqi rahimahullah ketika menjelaskan hadis ini. Wal asbah an yakuna al murad bi fi hadhihi al hadis as sab'u tuwal wal ma'in kullu surah balaghat mi'ata aya fa wal mathani kullu surah duna al ma'in wa fawqa al mufassal. Pertama kata Al Baihaqi surah At Tiwal. At Tiwal ini diambil daripada perkataan tawil, maknanya panjang. Jadi surah At Tiwal ni surah yang panjang-panjang. Ada berapa surah yang panjang? Ada tujuh surah. Sebab itu disebut sebagai As-sab'u at-tiwal. Tujuh surah yang panjang. Ini kena ingat. Surah Al-Baqarah, Surah Ali Imran, Surah Tun Nisa, Surah Al-Ma'idah, Surah Al-An'am, Surah Al-A'raf, dan Surah Al-Anfal. Ini tujuh surah yang paling besar sekali. Atau paling panjang sekali. Yang kedua, ada Surah Al-Ma'in. Surah Al-Ma'in ini adalah, Ma'in ini daripada perkataan Mi'ah. Maknanya, seratus. Nombor seratus. Surah Al-Ma'in ni, maknanya surah yang jumlah ayatnya lebih kurang seratus ayat. Ia tidak lebih daripada seratus ayat. Yang ketiga, surah Al-Masani. Masani daripada perkataan sana, maknanya kita mengulang-ulang. Kata Ibn Abbas dan juga Sa'id bin Jubair disebutkan diulang-ulang sebab Allah banyak mengulang-ulang tentang beberapa perkara. Pertama, hukum hakam fara'id. Di dalam surah-surah ini. Ataupun hukum-hukum syari'at. Ataupun al-qasas. Kisah-kisah. Cerita-cerita. Dan ada al-amsal. Banyak perumpamaan. Jadi berdasarkan dari segi urutannya, maka al masani adalah surah-surah yang duduk selepas al-Ma'in. Al surah yang seratus-seratus ini. Kemudian yang keempat, surah Mufassal. Nah, ini kita sebut tadi Nabi baca surah Mufassal. Surah Mufassal ini daripada perkataan al-Faslu. Maknanya batas dinamakan mufassal sebab ayatnya pendek-pendek. Jadi ada juga mengatakan dinamakan mufassal ini kerana surahnya pendek sehingga banyak pemisah antara satu surah dengan satu surah dengan basmalah. Banyak pemisah dia. Jadi menurut pendapat yang kuat surah-surah mufassal ini bermula daripada surah Qaf sampailah surah An-Nas. Ini kita perlu rujuk dalam tafsir Ibnu Katsir. Jadi Surah Al-Mufassal ini pula kata ulama dia bagi pula kepada tiga. Satu dipanggil Tiwal Mufassal. Mufassal yang panjang. Kata ulama dia bermula daripada surah Qaf sampailah surah Al-Mursalat. Ini semua akhir juzuk ke-29. Yang kedua Wasat Mufassal. Maknanya Mufassal pertengahan bermula daripada surah An-Naba sampailah surah Ad-Duha. Dan yang ketiga Qisar Mufassal iaitu mufasal yang pendek-pendek bermula daripada surah Al-Insyirah sampailah surah terakhir dalam Quran itu surah An-Nas jadi selesai itu jadi balik tadi kata Al-Hafiz Ibn Hajar Imam Al-Bukhari ada buatkan satu bab bab menghimpunkan dua surah pada satu rakaat serta bacaan dengan Al-Khawatim ataupun akhir surah dan surah sebelum surah itu ada di dalam sahih Bukhari. Jadi bab dalam sahih Bukhari ni ada ada empat masalah dibahaskan. Pertama, menghimpunkan antara dua surah. Maka hukumnya zahir keharusan berdasarkan kepada hadis Ibn Mas'ud dan juga daripada uh, Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ini ada sebut syarahnya di dalam Fathul Bari. Jadi kesimpulannya berdasarkan kepada perbahasan dari segi nas maka dibolehkan untuk imam membaca dua surah selepas Al-Fatihah dalam rokaat yang sama. Walaupun begitu, kebiasaannya Nabi SAW hanya membaca satu surah saja pada setiap rokaat selepas daripada Al-Fatihah. Justru kebolehan untuk melakukan dua surah bukanlah satu kemestian yang kita lakukan pada setiap masa. Tapi boleh dilakukan time to time. Boleh kita lakukan misalnya untuk nak mengambil barakah daripada sunnah Nabi SAW. Baik, selesai bincangkan tentang uh, hadis Anas bin Malik. Kita masuk kepada bab yang baru. Ini muka surat 94. Bagi yang di kitab, buka muka surat 94. Meratakan punggung ketika rukuk meratakan punggung ketika rukuk ni juga sunnah yang ditinggalkan ada tiga hadis yang disebut oleh tuan kita mari kita lihat uraiannya persoalan ini timbul kerana ada dalam kalangan umat Islam yang mengangkat kepala melebihi batas lurus punggungnya maknanya dia belakang dia kepala dia terangkat dia macam budak motor bawa motor terangkat kepala gitu ada pula yang sebaliknya iaitu terlalu merendahkan kepala hingga ke bawah dan tak sama level dengan punggungnya. Maknanya itu tapi kepala ke bawah pula lah. Pun tidak betul. Imam Al-Bukhari telah menulis sebuah bab berjudul menyamakan punggung ketika rokok. Abu Hamid pernah menceritakan kepada para sahabatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam rukuk kemudian menyamaratakan punggungnya. Dia boleh rujuk dalam Fathul Bari. Menurut Ibn Rajab Al-Hambali dalam syaraf Fatihul Bari, tulisan Imam Al-Bukhari menampakkan secara terang istilah Al-Hasar yang bermakna menyeimbangkan dan menyamaratakan. Menurut al khatabi pula, istilah Hasara Hasara Zahrahu bermakna meluruskan tengkuk dengan bahagian atas punggung dengan tidak mengangkat ataupun merendahkan kepala itu. Ibn Hajar dalam Fathul Bari menjelaskan ucapan bab istiwau zahru birukuk bermakna tanpa menundukkan kepala daripada badan ataupun sebaliknya. Menurut pendapat Al-Khathabi yang mengul yang mengulas pendapat Ibn Hajar ini, istilah hasara bermaksud membongkokkan dengan rata tanpa ada yang bengkok walau sedikit pun. Mari kita lihat hadis-hadisnya. Pertama hadis riwayat al-bukhari daripada abu humayd as-sa'idi disebutkan muka surat 95 ya ana kuntu li salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ra'aituhu idza kabbara ja'ala yadayhi hizaa amkanibaihi wa idza raka'a amkana yadayhi min rukbataihi thumma hasara dhahruhu saya adalah orang yang paling ingat terhadap solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya melihat apabila baginda bertakbir, baginda meletakkan kedua tangannya sejajar dengan kedua bahunya. Apabila baginda rukuk, baginda tempatkan kedua tangannya pada kedua lututnya. Kemudian baginda meluruskan punggungnya selurus-lurusnya. Itu hadis pertama. Hadis yang kedua hadis riwayat Muslim daripada Aisyah wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam idza raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam Abu apabila rukuk baginda tidak mendongakkan kepalanya hingga melebihi punggungnya dan tidak pula mengendahkannya sehingga di bawah punggungnya menurut imam an-nawawi dalam syarah muslim Hadis tersebut menjelaskan kedudukan rukuk adalah dengan meluruskan punggung hingga kepala sejajar dengan tulang belakang. Hadis-hadis terdahulu disokong dengan beberapa hadis turut membawa makna yang sama. Sebahagian riwayatnya disebutkan oleh Al-Hafiz Ibn Hajar dalam kitabnya Fathul Bari. Dan beliau da'ifkan. Namun begitu, Para ulama telah berusaha melakukan penelusuran ke atas sanad dan riwayatnya sehingga beliau berjaya mengelirukan yang tidak sahih. Seterusnya, memisahkan sebahagian yang layak dijadikan sebagai penguat. Ini kita perlu rujuk dalam kitab Al-Sisilah. Banyak ini perbahasan ulama dari segi teknikal hadis-hadisnya. Seterusnya hadis yang ketiga, kana idza raka'a sallallahu alaihi wasallam law subba ala dhahrihi ma'un lastaqarra jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan rukuk kemudian air ditumpahkan pada punggungnya nescaya air itu tidak akan bergerak kerana lurus punggungnya. Maknanya kalau Nabi tu di rukuk, Nabi rukuk, taruh gelas di belakang dia tak tumpah. Maknanya betul-betul lurus sekali Nabi punya uh, bongkok ataupun tunduk ketika rukuk tu. Dia betul-betul tunduk betul. Jadi kalau letak gelas tak tumpah. Kalau kita pergi masjid sekarang, kalau misalnya kita nak taruh gelas di atas jemaah kita yang rokok-rokok, saya ingat habis basah kapet masjid. Macam-macam bongkok, ada terangkat, ada yang tak berapa nak tutup, ada macam-macam, macam-macam pesen lah orang sekarang ni. Baik. Di akhir kajiannya beliau menjelaskan hadis yang menafsirkan kedudukan rokok baginda sehingga punggungnya betul-betul lurus adalah sahih. Seterusnya beliau menutup ulasannya dengan menyuruh supaya kajiannya dijadikan sebagai tahqiq ataupun verifikasi kena ia tidak akan dapat ditemukan di tempat lain. Jadi rukuk ini dia ada manfaat kalau kita buat secara elok-elok sebagaimana nabi suruh. Nabi ni apa sunnah dia semua ada manfaat. Ada manfaat kalau kita mengkajinya. Ada satu buku The Quran and Modern Science. Ini buku oleh uh, Dr. Zakir Naik. Quran dan juga Science Modern. Dia mengatakan bahawa rukuk ini, dia pertama, dia boleh menyeimbangkan aliran darah uh, ke jantung dan ke otak kita. Ini yang pertama. Posisi rukuk yang kita buat itu, dia dapat menjaga fungsi saraf. Maknanya saraf pusat, saraf tepi, saraf optikus ataupun saraf penglihatan, menjaga saraf uh, olfaktorius, saraf bau kita rukuk elok-elok saraf bau kita bagus menjaga saraf oktavus, ni untuk pendengaran menjaga saraf vagus ni organ dalaman menjaga otot leher punggung untuk otak serta tulang belakang ini Dr. Zakir Naik dia memang doktor perubatan betul dan kata Dr. Zakir Naik rokok yang sempurna ini salah satu bentuk terapi terapi untuk menyembuhkan low back pain orang yang selalu sakit belakang belah bawah apa sebab? Kata beliau, bila kita rokok, ruang antara spinal cords akan terbuka dan dia menjadikannya lebih fleksibel. Maka lembah muscle, dia akan kontraks dan juga akan menjadi relax bila badan itu dilipatkan. Lepas itu kita kalau tengok orang buat praktik ke, orang yang buat macam-macam ni, -macam, dia ada posisi-posisi tertentu yang memerlukan kepada lentur, dia bangun balik, dia tertundukkan balik, dia boleh menjadikan uh, spinal cord kita itu terbuka, menjadi lebih fleksibel lagi. Selain itu, kata Dr. Zakir Naik, manfaat rukuk yang lain ialah mencegah masalah jantung, menjaga peredaran darah ke otak, keseimbangan tulang keras dan tulang rawan, memelihara saraf tulang sentral, menjaga fungsi otot rangka, menjaga fungsi otot dalaman jantung dan pelbagai lagi. Posisi rukuk juga bila dilakukan secara disiplin, secara yang macam kita baca riwayat tadi, Nabi rukuk sampai boleh letak gelas ataupun botol mineral di atas belakang dia itu, dapat memelihara fungsi pembuluh darah, menjaga kekuatan otot peha, begitu juga betis bahagian belakang, juga boleh melatih kekuatan otot perut. Nah, ini kata Dr. Zakir Naik dalam The Quran and Modern Science. Jadi pulang kepada kita lah. Sama ada kalau kita sihat, boleh bongkok elok-elok, buatlah elok-elok. Sementara tulang masih okey ni. Tapi kalau dah sakit tu tak boleh nak buat apa-apalah. Rokok pun tak boleh kadang, -kadang sekarang pakai kursi saja. Ha, ni dah ialah dah sampai masa dah tak boleh tak boleh lah. Jadi kepada masih sihat, rokok elok-elok dan itu adalah sunnah Nabi SAW yang baginda tinggalkan. Banyak nak diterangkan tapi saya kira untuk bab yang seterusnya ini juga agak panjang iaitu bacaan ketika Nabi bangkit daripada rokok muka surat 96. Saya ingat ini kita sambung pada kesempatan minggu hadapan insya Allah dan untuk makluman minggu hadapan juga kita akan bersiaran secara online seperti ini juga sebab insya Allah kalau tak ada arah melintang saya akan balik pada hari uh, Kamis insya Allah hari esok, hari Kamis jadi sudah pasti akan di uh, menjalani HSO eh? Home Surveillance Order ataupun orang panggil kuarantin lah zaman dulu jadi kalau kita bersiaran pun secara atas talian jugalah nanti akan dimaklumkan oleh rakan-rakan uh, di pusat kutipan zakat Majlis Agama Islam dan ada resam Melayu Pahang saya kira sekadar itu saja pertemuan ini Sekali lagi kita mengucapkan ribuan terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah, marilah kita menadah tangan berdoa. Khususnya berada di bumi Madinah, kota penuh keberkatan ini. Mustajab doa kita, moga-moga diterima oleh Allah. Doakan yang baik-baik kepada diri kita dan kepada semua yang ada di sekeliling kita. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم. اللهم ان كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان مؤسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه، بحق دهائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتنا ما أتيت عبادك الصالحين. Ya Allah kalau rezeki kami masih di langit turunkanlah kalau di bumi keluarkanlah kalau susah permudahkanlah kalau haram sucikanlah, kalau jauh dekatkanlah. Berkat waktu duhamu, berkat kecantikanmu, keindahanmu, kekuatanmu, kekuasaanmu. Limpahkan kepada kami segala yang telah engkau limpahkan kepada hamba-hambamu yang salih. Allahumma arinlal haqqa haqqan warzukna tiba'ah. Wa anil batilan batilan warzukna jtinabah. Wa la taja'alhu multabisana alayna fanadzil. Wa ja'alna lilmutaqina imamah. Ya Allah tunjukkan kepada kami kebenaran itu sebagai kebenaran dan rezekikanlah kami untuk mengikuti kebenaran dan tunjukkanlah kami yang batil itu batil dan rezekikanlah kami untuk menjauhi kebatilan dan jangan jadikan kami terkeliru atas agama ini sehingga kami sesat dan jadikanlah kami orang bertakwa sebagai pemimpin subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala, ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa alhamdulillahirabbil alamin sekadar itu mohon pada seluruh jemaah Ah, muslimin muslimat mendoakan perjalanan saya balik ke tanah air pada hari Kamis sampai dengan baik jauh dari sebagai musibah dan moga-moga tak adalah benda-benda yang tak diingini berlaku sekarang itu wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wallahu alam